Baik, bagi Ketua Jurulatih Harimau Malaya, Kim Pan Gon, beliau sudah bersedia untuk berdepan rakan senegaranya, Park Hang Seo, di Stadium Mai Ding esok. Beliau tidak menafikan pengendali Vietnam itu lebih berpengalaman dan ia terbukti dengan pencapaian yang telah diraih pasukan tersebut sejak beberapa tahun kebelakangan ini. Now, what have been done the last few years, it was great performance and result they given to the Vietnam country. So, I think what they have done, that could be their strength, and a very good experience in terms of learning about speaking. The Chinese party was last one year. It goes through all the tough situations. Selain itu, Pan Gon menjelaskan bahawa cuaca sejuk di Hanoi tidak menjadi masalah besar buat barisan pemainnya untuk meneruskan persembahan terbaik dalam kempen Piala AFF kali ini. Katanya fokus utama Harimau Malaya ketika ini adalah untuk mendapatkan 3 mata berdepan Vietnam bagi membuka peluang lebih baik ke separuh akhir. Selepas Vietnam, Harimau Malaya akan mengharungi aksi terakhir kumpulan berdepan pasukan jiran Singapura di Stadium Nasional Bukit Jalil 3 Januari ini.